Kemalangan pergi dan balik bekerja semakin meningkat. Oleh itu, rancanglah perjalanan anda. Jangan tergesa-gesa. Elakkan kemalangan. Pihak polis sentiasa membantu melancarkan perjalanan anda ketika pergi dan balik kerja. Jangan tergesa-gesa, patuhi peraturan lalu lintas dan elakkan kemalangan. Tanpa anda, siapalah kami. Pastikan anda selamat pergi dan balik kerja. Jangan tergesa-gesa, elakkan kemalangan. Kita yang pastikan perjalanan kita selamat ketika pergi dan balik kerja. Jangan tergesa-gesa, elakkan kemalangan. Saya tuntut Papa dan Mama Syahari.